Mons Agar versus Raymond. レイオニクスの力、見せてやる。見せてやる。力がみなぎってくる。おお。ラウンド。ファイト。Asem ya. Aduh. Oke, attack chance. Alah, kena coy. Bentar. Alah, apaan sih? Gila, men. Keserangan masuk semua dong. Round 2. Go. Wait. Cuman berjuang. Mores agar. Oke, nice. Super combo. Super combo dulu, super combo. Super combo challenge. Wow. Siapa tuh? Round 3. Go. Oh. Aduh. Dia bangun si Hex pura. Asap. Round 4. Go. On. Gantian bu. Oke. Alah. Oke. Mata. Long fight. Go. Ya men, Super combo hat do. Luar super combo dong si itu. Super combo attack. Wih, manggil si Jet.